Ya, assalamualaikum semua. So, hari ni aku akan buat tutorial macam mana nak dapat texture macam ni dalam Arsenal. Sebab korang ramai sangat nak tahu macam mana eh. So, ya, yeah, benda pertama kita kena ada ialah Roblox lah, of course. Kalau Roblox korang tak ada dekat korang punya desktop, maksudnya tak ada dekat sini, korang pergi je search dekat search ni, lepas tu search lah Roblox kan. Lepas tu tekan open file location. Lepas tu korang nampak lah Roblox. Lepas tu korang tarik lah masuk sini. Sebabkan saya dah ada, saya just keep file lah sebab saya dah ada. So sekarang bila dah ada, benda kedua pula kita kena ada, kita kena of course kena ada texture je. Kalau tak ada texture ni, texture dia tekan dapat tukar guys. Texture ni yang penting. Saya akan kasih link texture ni dekat description, so korang boleh download. Lepas korang download, korang kena right click dan tekanlah extract key. Extract key pula eh, betul lah. Alright, so bila dah extract, dia akan keluar macam ni. Dah. Alright, so next step, kita kena buka Roblox punya folder. Ni Roblox punya folder. Korang just right click and then open the file location. Lepas tu pergi dekat, tekan dekat platform content, pergi dekat PC, and dah, korang dah sampai kat tempat dia. Okay, so sekarang saya akan ajar korang macam nak masuk kan. So saya suggestkan korang, ni folder asal dia tau. So kita akan tukar folder asal dia dengan folder yang ni. Saya just nak backup kan dia. Kalau saya nak guna balik folder asal kan, saya just letak texture 1 supaya dia tak sama nama. So nanti kalau kita nak buang texture ni, just tukar texture ni jadi buang 1, dan texture yang ni kita akan tukarkan 1. Okay, saya akan tunjuk lah. So, masukkan texture ni, masuk dekat PC. Alright, so sekarang dia akan guna texture ni, which is texture yang hitam lah, yang gelap, dark texture lah. So bila korang nak guna balik texture yang asal, korang just rename ni pergi rename ni pergi textures 1 ataupun 2 sebab tak nak sama kan. Lepas tu ini korang just rename jadi 1 balik. Korang dah dapat guna texture asal. So ya, saya nak guna texture yang ni, so letak ni, letak di 2 pula. Tak ni 1 sebab tak nak bagi nama dia sama kan. Tak ni 1 and then ni padamkan nombor 2 ni. Macam tu. So sekarang nampak texture saya dah jadi warna hitam. Tak boleh buka warna hitam ni. Warna kelabu-kelabu dia jadi gelap lah. Alright, so itu saja. Marilah kita test dengan bermain Arsenality. Apa ni? Alright, kita dah buka Arsenal. Nampak dia dah dark texture. Saya selalu main dua kan. Ya, dia dah dark. Mana FPS along ke? Yeah, we are playing in dark texture. Alright, so kalau korang suka video-video macam ni, korang boleh like and subscribe. And tak tahulah korang nak buat apa, tak kisah. Okay, next tutorial saya akan ajar korang macam mana nak improvekan FPS. Dan alright, sajalah bye. Baby back, ayy. Couple racks, ayy. Couple grannies on here. Couple plats, ayy. That's a